Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Saya pegawai pengurus bagi bahagian Pilihan Raya Negeri N20 Sungai Bakar dengan ini memaklumkan menerima kertas penamaan calon daripada dua orang calon untuk pemilihan ke Dewan Undangan bagi bahagian Pilihan Raya Negeri N20 Sungai Bakar. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Yang pertama, Johari bin Arifin, masa 9.3 minit pagi, Parti Pakatan Harapan. Yang kedua, Abidin bin Ismail, masa 9.6 minit pagi, Parti Perikatan Nasional. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati memutuskan tiada yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini saya mengumumkan calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian Pilihan Raya Negeri N20 Sungai Bakar adalah seperti berikut. Yang pertama, Cikgu Johari, Parti Pakatan Harapan. Bagi masa Pilihan Raya ini, hari mengundi akan diadakan pada 6 Julai 2024 hari Sabtu. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di Borang 8, notis Pilihan Raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat mengundi yang ditetapkan. Sekian, terima kasih.